Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, terima kasih kerana join kelas hari ini. Hari ini bersama dengan berapa hari bulan? 5 September 2021. Okey, hari ini kita akan lihat topik-topik tentang 5 topik tentang 5 iaitu topik rekod tak lengkap perbandingan modal. Rekod tak lengkap sebenarnya kaedah dia besar tapi hari ini kita tengok kaedah perbandingan modal. Okey. Jadi pelajar-pelajar, cikgu pun ada bekalkan nota dan juga latihan di dalam channel cikgu. Okey, di samping tu pelajar-pelajar boleh rujuklah di setengah tempat kedai pun tak buka kedai pun tak buka, nak foto state pun susah dan sebagainya. Senang kita cerita buku teks lah cerita pelajar-pelajar boleh lihat dekat buku teks. Okey, pelajar-pelajar semua sihat, alhamdulillah. Pelajar semua sihat? Sihat cikgu. Alhamdulillah. Okey. Alright, okey. Jadi pelajar, hari ini kita cuba tengok seberapa ringkas rekod tak lengkap. Seberapa ringkas rekod tak lengkap. Sambil-sambil tu kita buat ulang kaji. Periksa awak bulan Mac. Bulan depan, jadi bulan-bulan depan, tahun depan. Jadi pelajar, sebaik sedikit kita ulang kaji sikit-sikit. Cikgu awak pun buat, saya pun buat. Jadi kita semoga apa yang kita belajar sedikit-sikit ni akan beri manfaat lah. Okay, insyaAllah. Okey, jadi pelajar-pelajar kita teruskan kita teruskan. Cikgu akan share sharekan screen. Jadi pelajar-pelajar yang pakai handphone boleh pin apa yang cikgu present. Manakala pelajar yang pakai komputer ataupun pakai tab screen yang besar, pelajar boleh pin yang ada gambar muka cikgu lah. Okey, boleh nampak tak apa yang cikgu sharekan? Boleh cikgu. Boleh. Suara cikgu tak bergema Okey Tak. Okey, alright. Okey. Okey, terima kasih. Okey, pelajar. Jadi, pelajar kita teruskan rekod tak lengkap tentang 5. Berada dalam modul 2. Jadi, kita tengok siapa ringkas. Okey. Jadi, cikgu terangkan berdasarkan apa yang cikgu berikan nota pada awak tu secara ringkas. Okey, jadi pelajar, rekod tak lengkap ni dia senang tapi confuse. Kenapa confuse? Sebab pelajar-pelajar dia terbawa-bawa konsep pelarasan maklumat tambahan dalam penyata kewangan tingkatan 4 milikan tunggal. Pelajar, sebab apa semua maklumat tambahan dia nak rekod dua kali? Pelajar, kena hati-hati. Ini topik dia, ini bukan topik dia, adalah topik rekod tak lengkap. Rekod tak lengkap. Apa maksud rekod tak lengkap? Sistem simpan kira yang tidak mengikut bergu. Pelajar, dia rekod tapi pelajar, dia rekod apa? Dia rekod tidak mengamal bergu. Bergu ni apa maksudnya bergu? Rekod berapa kali sepatutnya? Patutnya rekod dua kali, betul? Tidak mengikut sistem bergu maksudnya apa? Dia tak rekod dua kali, dia rekod sekali saja. Jadi gambar ni dah menunjukkan simbolik dia. Iaitu apa? Dia rekod sekali tempat satu rekod. Pelajar, banyak butiran dia rekod sekali saja. Kali kedua dia tak rekod. Kali kedua dia tak rekod tu yang jadi tak imbang account dia. Itu. Jadi pelajar, tugas kita dalam rekod tak lengkap, pelajar kita kena cari satu butiran yang belum direkodkan. Boleh pelajar jadi pelajar, itu konsep dia. Jadi pelajar kena hati. Okey, untuk kaedah perbandingan modal, dia lebih kepada apa? Untuk nak lihat apa? Perbandingan modal nak lihat kepada aset, liability dan equity pemilik saja. Okey, kalau kaedah analisis menyeluruh, belanja, hasil, aset, liability, equity. Itu yang lebih panjang. Hari ini kita nak tengok apa kaedah perbandingan hanya melibatkan aset, liability dan juga equity. Okey, alright. Okey, jadi pelajar kena faham tu konsep. Jadi pelajar, macam mana situasi rekod dua kali? Okey, ada juga situasi akan rekod dua kali. Macam mana? Biasa dia akan sebut yang pertama, dia akan sebut belum direkodkan. Itu kena rekod dua kali. Kalau tak ada perkataan tu, biasa rekod sekali saja. Okey, nanti tak apa. Kita jumpa. Okey. Pelajar, kenapa berlaku rekod tak lengkap? Yang pertama, buku-buku atau dokumen telah tercicir atau musnah. Okay, sekali lalu je lah. Okay, kenapa peniaga tidak menyimpan rekod dengan cara yang betul? Tidak tersusun, tak teratur dan sebagainya. Okay, yang ketiga apa dia? Urus peniaga dicatat buku tunai. Ini yang biasa berlaku. Dia rekod dalam buku tunai je. Dalam akaun-akaun lain, dia tak rekod. Itu yang berlaku. Sebab tu berlaku rekod tak lengkap. Okay, apa akibatnya? Apa kesan dia? Kesan dia dah tentulah imbangan duga tak imbang. Sebab apa dia mengamalkan apa rekod milikan dia rekod sekali saja, dia rekod tunggal saja. Dia rekod sekali je, lepas tu tak imbang. Okey, lepas tu apa lagi kesan? Untung rugi kalau dia buat memang tak betul. Nak tentukan untung rugi pun susah. Dia tak tepat. Okay, dan last sekali bila kita buat PKK, PKK kita confirm lah tak imbang ataupun sukar disediakan. Itu je sekali ringkas. Tak nak cerita banyak, yang penting
Tengok soalan tahu buat. Ah tu je. Tengok soalan tahu buat. Alright. Okey, jadi pelajar kat sini ada dua kaedah. Hari ini kita nak lihat kaedah perbandingan saja eh, kaedah perbandingan. Okey, alright. Okey, jadi pelajar boleh gunakan mic ataupun chat eh. Insya-Allah cikgu akan baca kat sini. Okey, jadi cikgu teruskan pelajar kaedah perbandingan. Pelajar dia ada 4 step. 4 step. Apa dia 4 step? Pertama nak cari modal awal, kedua nak cari modal akhir, ketiga nak cari untung atau rugi, bersih dan last sekali sediakan PKK. Okey, PKK ni tengoklah kadang-kadang ada soalan suruh sediakan apa. Tapi luang lingkup dia dalam spek untuk kaedah perbandingan modal inilah 4 pelajar kena tahu buat dan kena tahu cari. Right? Kita pergi satu-satu. Modal awal. Okey, pelajar dah banyak belajar jumpa dah. Okey, modal awal pelajar dia ada dua bentuk. Sama ada kalau soalan suruh menghitung. Kalau pelajar menghitung, pelajar buat je lah modal awal, aset awal, tolak liabiliti awal. Cukup buat formula matematik dia. Tapi kalau soalan suruh sediakan penyata. Penyata mengira modal awal. Pelajar kena buat lebih spesifik. Senaraikan apa formula dia? Sama. Aset awal, tolak liabiliti awal. Tapi aset pelajar kena senaraikan. Aset apa? Kalau ABS, jangan tulis ABS. Tak boleh. Kena tulis apa? Kenderaan, perabot, lengkapan, lantap jabat dan sebagainya. Alright? Okay. Aset semasa ada apa? Inventory akhir. Lagi apa? ABT. Betul. Bank, tunai dan sebagainya. Okay? Alright. Liability. Liability bekas masa. Pelajar, bagi sikit pelajar. Liability bekas masa. Apa contoh? Apa contoh? Liability bekas masa. Apa dia? Pinjaman. Pinjaman. Lagi? Ada lagi? Okay. Liability semasa? Liability semasa apa? ABB. ABB lagi? Nah, apa lagi? Liability semasa? Account belum bayar. Account belum bayar lagi? Overdraft bank. Overdraft bank. Okey, bagus. Itu dia. Nak cari apa? Modal awal. Untuk awal ni, modal awal eh? Modal awal. Okey, modal awal. Ataupun nak tulis apa? Modal pada 1 Januari 2020. Boleh. Tak ada masalah. Modal awal pun paling ringkas. Alright, dapatkan jawapan. Okey. Lepas tu pelajar, sama juga modal lahir. Modal lahir pelajar, kalau soalan suruh menghitung, boleh buat. Tapi susah sikit menghitung ni. Sebab apa pelajar, dia ada, kena pelajar-pelajar kena selaraskan mengikut maklumat tambahan. Jadi pelajar susah kalau pelajar menghitung buat soalan ayat bentuk macam ni. Eh, kalau pelajar gunakan formula matematik macam ni, aset akhir, tolak liabiliti akhir, susah. Biasa pelajar akan, mesti ada tertinggal butiran, tercecer dan sebagainya. Eh, tapi soalan pun jarang dia suruh menghitung modal lahir. Biasa dia suruh apa? Penyata mengira modal lahir. Boleh berjaya? Okey. Jadi penyata mengira modal akhir. Formula dia apa? Sama. Cuma pelajar, bila sebut modal akhir, pelajar kena buat apa? Tengok maklumat 31 hari bulan ataupun maklumat 30 hari bulan, maklumat akhir. Dan juga apa pelajar? Kena juga baca bersama-sama dengan apa? Maklumat tambahan. Kena juga cerita maklumat tambahan. Kena lihat dua perkara. Sebut akhir. Jadi pelajar, cikgu lebihkan tadi. Tadi kita dah tahu ABS. Okay, dalam ABS biasanya dalam maklumat tambahan ada apa? Susut nilai. Susut nilai terkumpul, pelajar dia ada gunakan garis lurus, kadang-kadang gunakan baki beku tangan. Salah satu lah pelajar eh, salah satu. Pelajar dapatkan. Okay, alright. Okay, lepas tu pelajar, ini pelajar tolakkan eh, boleh buat macam ni. Okay. Lepas tu ABT, biasa ABT yang ada dalam maklumat tambahan yang mengganggu ABT ialah apa? Hutang lapuk. Sebut je hutang lapuk mesti memberi kesan kepada ABT. Jangan lupa. Alright. Lepas tu ada ABT. Apa kontra bagi ABT? Ialah peruntukan hutang ragu. Pelajar ni dalam nota saya ringkas eh. Dalam peksa tak boleh tulis singkatan. Mesti tulis penuh. Apa dulu PHR? ABT kali dengan peratus. Okay. Dapatkan. Tolakkan. Pelajar akan dapat jawapan sebenar. Okay. Dan berikutnya aset semasa. Tunai bank inventory akhir. Itu berkaitan aset semasa. Apa lagi belanja? Kalau belanja, belanja apa? Belanja prabayar. Belanja terlebih bayar. Kalau hasil, hasil apa? Hasil belum terima. Hasil terkurang terima. Okey, pun aset semasa. Alright, jadi kena hati-hati. Okey, ni dalam kategori aset. Liability, apa dah liability? Liability bukan semasa. Sama, pinjaman. Liability bukan semasa. Bank overdraft, ABB. Itu kena tahu. Selain itu ada apa? Belanja belum bayar. Hasil belum terperoleh. Sama, dia adalah liability. Dalam kategori liability. Semua maklumat ni maklumat apa? Akhir. Kena sebut akhir. Jadi kena tahu. Okey, dapat aset tolak liability dapat apa? Modal akhir ataupun modal pada 31 Disember 2021 atau 2020 ikut pada soalan. Alright? Okey. Dekat sini ada nak tanya tak? Siapa nak tanya? Ada tak nak tanya? Ada tak nak tanya? Okey. Jadi yang cikgu star-star ni, yang ini ya, susut nilai ni, selalu ada dalam soalan. Peruntukan hutang ragu selalu dekat mana? Soalan dekat mana?
maklumat tambahan. Eh, hutang lapuk, maklumat tambahan. Okey, belanja prabayar, ada yang dia bagi direct, ada soalan dia baru bagi kat maklumat tambahan. Eh, jadi kena hati-hatilah. Okey. Okey, habis untuk nak cari modal lahir. Dan yang ketiga, dah dapat dah modal awal dah dapat, modal lahir dah dapat, baru boleh cari untung atau rugi. Biasa nak cari untung atau rugi, kita kena sediakan penyata mengira untung rugi. Penyata untung rugi bagi tahun berakhir 31 Disember. Okey, ikut je. Soalan tak ada masalah. Soalan, kalau tajuk dia, ikut je soalan apa yang dinyatakan. Alright? Okey, apa dia? Okey, formula dia apa? Modal akhir. Iaitu dapat daripada step 1. Dah buat dah step 1 tadi. Okey, step 1 modal awal, modal lahir tadi. Bukan step 1 mulanya. Step 1. Betul. Tadi step 1. Cikgu tulis dalam nota, cikgu tulis apa tu? Step 1 ke step 2? Step 2. Step 2. Okey. Dalam nota, ikut nota. Okey, step 2. Okey, modal lahir dah dapat. Okey, dah dapat modal lahir. Tambah ambilan. Okey, tambah ambilan. Okey, tambah dulu ambilan. Dapat jawapan. Tolak dengan apa? Step 1. Apa dia step 1? Modal awal. Jadi pelajar, step 1, step 2 mesti buat. Soalan suruh buat ke, tak suruh buat ke, mesti buat. Kenapa? Kalau tak nak cari untung atau rugi bersih, tak, tak boleh. Okey, dan yang ketiga apa dia? Modal tambahan. Tolak modal tambahan. Okey, dua-dua ni tolak. Sebelum tolak, pelajar tambahkan dulu, dapatkan sebelah. Lepas tu baru buat apa? Baru tolakkan dan last kali dapat positif atau negatif. Kalau positif, untung bersih. Negatif ialah rugi bersih. Okey? Okey, itulah kisah dia. Okey, sekarang pelajar. Sekarang pelajar dekat sini ada dua butiran. Okey, butiran yang cikgu star ni. Apa dia? Ambilan. Sebut je ambilan. Apa tu ambilan? Membawa atau mengambil atau membawa keluar aset untuk kegunaan peribadi atau keluarga. Pelajar, dia ambillah pelajar. Dia membawa bukan je aset, kalau barang pun boleh. Pelajar, dia bawa barang. Barang ni apa? Kesan dia dekat belian kan? Jadi kena hati-hati. Mengambil atau membawa aset untuk kegunaan peribadi atau keluarga, itu adalah ambilan. Apa keyword dia? Keyword dia bukan mengambil. Keyword dia adalah untuk keluarga, untuk peribadi, untuk anak, untuk nenek, untuk cucu, untuk isteri dan sebagainya. Itu kena faham. Okey pelajar, ambilan memang dia tak bagi. Awak kena cari kat mana? Maklumat tambahan. Dia akan sebut dekat maklumat tambahan. Jadi kena hati-hati. Kedua, apa dia ada kat sini? Okey, modal lahir dah ada, modal awal dah cari. Kedua ialah modal tambahan. Apa tu modal tambahan? Membawa masuk aset ke dalam perniagaan. Itu ayat biasa. Itu ayat biasa. Okey, ayat yang luar biasa. Ayat yang luar biasa apa dia? Membeli aset menggunakan wang peribadi. Itu selalu ayat-ayat hebat. Ayat-ayat yang berusung kebat lalu digunakan apa? Menggunakan wang peribadi, itu adalah wang, adalah modal tambahan. Okey, dekat sini pelajar, semua butiran baru. Apa dia butiran baru? Modal akhir kita dah cari. Kita dah cari dekat step tu. Ambilan ni memang tak ada. Dia akan sebut kat mana? Maklumat tambahan. Kena cari. Modal awal dah dapat step 1. Modal tambahan dekat mana? Dekat maklumat tambah. Jadi pelajar, ingat dia tak bagi dah senarai. Kena cari. Jadi kena cari. Okey, last kali dapat apa? Untung atau rugi bersih. Okay, last PKK. Okay, PKK pelajar dalam buku teks pun jelas. Awak nak buat bentuk T pun boleh, nak bentuk penyata pun boleh. Tapi biasanya, skema adalah dalam bentuk penyata. Okay, sebut je PKK pelajar, sebut je PKK, dia mesti maklumat akhir. Akhir, maksudnya apa? Aset akhir, liability akhir dan sebagainya. Sebenarnya, buat PKK ni siapa, kalau keluar soalan PKK, bonus. Kenapa bonus? Sebab pun pelajar, kita salin saja daripada step number 2. Pelajar, kalau pelajar tengok aset. Aset bukan semasa, aset semasa. Pelajar, aset ni cari kat mana? Semua aset akhir. Aset akhir kat mana? Aset akhir dekat sini. Modal akhir ni. Pelajar, cuma pelajar aset ni, sini tak payah separate ABS dengan AS. Tapi dekat PKK, pelajar kena separate kan ABS mana, AS mana. Lepas tu masuk, salin saja. Tak payah tengok soalan dah. Salin saja, masukkan dalam PKK. Dekat mana awak jumpa ni? Dekat step number 2. Step number 2. Alright? Okay. Lepas tu liability. Dekat mana? Sama. Liability dekat mana? Step number 2 juga. Dekat mana liability? Step number 2. Dekat sini. Liability ni awak kena separate kan? Tadi dia akan nak kira modal akhir. Tak payah separate. Sekarang kena separate kan? LBS. Mana LBS? Mana LLS? Separate kan? Ambil saja daripada step number 2. Masukkan. Okay. Dan berikutnya. Equity pemilik. Nak ambil kat mana? Equity milik sebenarnya kita ambil daripada step number 3. Okey, mana step number 3? Yang atas. Cuma pelajar kena susun seperti format dalam penyata kewangan kita kan? Sama kan? PKK mesti bermula dengan apa? Mesti bermula dengan modal awal. Okey, pelajar. Ini cikgu tak cukup ruang sebenarnya. Pelajar, modal awal ni pelajar. Bagus pelajar tambah dekat bawah.
Modal awal tambah dengan apa? Modal tambahan. Okey, tambah modal tambahan. Wujudkan butiran tu. Modal awal tambah modal tambahan tambah untung bersih. Tolak ambilan dapat modal lahir. Jadi pastikan modal lahir ni sama dengan apa? Modal lahir ni sama seperti yang dekat sini, step number 2. Dan juga sama dekat mana modal lahir? Sama dekat sini. Sebenarnya pelajar, ini step 3. Pelajar, kita step 3 ni, ini step 3 ni, cikgu pindahkan dalam PKK, dia jadi equity pemilik. Cuma susun je. Okey, apa yang pertama tadi? Modal awal. Yang pertama. Tambah modal tambahan. Yang kedua. Tambah untung bersih. Untung bersih ni. Untung bersih. Okey, tolak ambilan. Ambilan akan jadi tolak. Okey, last sekali dapat apa? Modal lahir. Sama macam equity pemilik. Sama. Ha, sama. Okey, jadi pelajar dan pelajar masing-masing dah tahulah. Ini cikgu tunjuk bentuk T. Bentuk penyata pun sama. Format dia sama. Cuma nanti last sekali imbang bentuk T dengan bentuk penyata berbeza. Itu saja. Yang lain semua sama. Okey, sekarang dah habis dah penerangan cikgu secara ringkas. Sekarang kita conteng soalan. Kita conteng soalan. Sekejap eh. Okey, siap. Kita conteng soalan sekejap. Kalau maksudnya terlupa. Cikgu terlupa nak masukkan. Okey, sekejap eh. Sekejap. Okey, sekejap. Cikgu ambil dalam grup sekejap. Okey, pelajar-pelajar semua dah ada soalan belum? Dah rujuk buku teks, tengok buku teks sekali lalu. Dah eh? Okey, pelajar. Mungkin dah buat dengan cikgu dulu tapi cikgu buat kita conteng soalan lah. Conteng soalan eh. Kita conteng soalan, lepas ni kita kira manual je cukup. Nanti yang kita buat sebenar, kita akan buat dekat soalan mana? Soalan SPM kita buat betul-betul. Okey, soalan SPM kita buat betul-betul. Okey, alright. Jadi pelajar, dengan cikgu hari ni kita buat conteng soalan. Okey, pelajar. Pelajar ingat lagi tak tadi step pertama nak cari apa? Step pertama? Ulang balik. Step pertama nak cari apa? Modal awal. Step tu? Modal akhir. Ketiga? Nak cari apa? Untung atau rugi bersih. Okey, ingat lagi tak formula dia? Bermula dengan apa? Untung atau rugi bersih nak cari apa? First apa? Modal? Kejualan. Akhir. Modal akhir. Plus dengan apa? Ambilan. Tolak? Dua modal. Modal apa? Awal dan juga modal tambahan. Dapat positif, tambahan. Untung bersih, negatif, rugi bersih. Boleh ingat tak? Okey. Okay. Apa dia? Modal akhir. Campur. Ambilan. Tolak. Modal awal. Tolak. Modal tambahan. Okey. Nak tolak modal tambahan dulu. Lepas tu modal akhir. Tak kisah sebab apa dia dalam grup yang sama. Alright. Okey. Selesai. Okey. Last kali, step number 4, pelajar nak ingat apa? PKK. PKK, pelajar senang je. Ambil daripada step 2, step 3, gabungkan dapat PKK. Okay, jadi pelajar, kita akan buat satu-satu. Cuba kita tengok soalan. Okay, Cik Edward memulakan perniagaan pada 1 Januari 2017. Beliau tidak menyimpan rekod perniagaan menggunakan sistem bergu. Nampak tak? Itu ayat dia. Itu keyword pelajar nak bezakan pelajar. Kadang-kadang pelajar confused ni. Ni topik apa ni? Kan, pelajar. Sebut je sistem catatan, tidak mengikut sistem catatan bergu. Itu maksudnya ialah rekod tangkap. Itu je keyword dia. Tidak menyimpan dengan sistem bergu, itu awak tahu. Okey, dia minta bantuan anda untuk menentukan prestasi perniagaan bagi setengah tahun. Jadi pelajar kena hati-hati setengah tahun. Sebut je setengah tahun, pelajar kena hati-hati apa? Biasanya dia sebut hati-hati kita tentang apa? Peratus. Yang ada peratus ialah apa? Biasanya susut nilai. Peratus susut nilai. Jadi kalau tak cukup setengah tahun, mesti kali apa? Biasa susut nilai. Kena kali 6/12. Jadi kena hati-hati. Boleh? Okey. Yang kedua, kalau sebut setengah tahun, apa lagi pelajar untuk topik ni? Yang kena hati-hati, ambilan. Kalau dia sebut bulanan, sebulan. Kalau dia kata sebulan. Sebulan tu untuk satu bulan. Jadi kena kali berapa? Kalau perekonan tu setahun, kali 12. Kalau setengah tahun, mesti kali apa? Kali dengan 6. Ini kena hati-hati. Kadang-kadang pelajar dia tak sebut, tapi pelajar dia ada dekat bawah ni. Macam mana nak tahu? Pelajar kita tengok tempo dia. Awal, akhir. Pelajar kena hati-hati. Kali ini tempo dah tengok, dah tahu, dah jelas. Ada pelajaran dia masih keliru lagi. Jadi kena hati-hati. Soalan buku teks ni bagus. Sebab tu cikgu nak ambil sebagai contoh dia. Okey. Jadi yang pertama. Okey, pelajar.
1 Januari dia dah bagi tahu kenderaan, alatan pejabat, inventory, dia bagi ABT, gaji prabayar, kadar bayaran belum bayar, akaun belum bayar, bank. Okey pelajar. Sebut je 1 Januari, tak lain tak bukan nak cari apa pelajar? Modal awal. Yes, modal awal. Okey, modal awal apa formula modal awal? Aset awal. Okey, bagus. Okey, jadi pelajar, kalau dalam peksa nak cepat, kita tahu sini banyak aset. Tandakan liability je cukup. Okey, jangan tanda dekat sini. Awak tanda dekat sini kena hati-hati. Kalau awak jangan tanda dekat sini. Cikgu nasihatkan jangan tanda dekat sini. Aset jangan tanda sini. Kenapa? Sebab kadang-kadang butiran seperti bank, kadang-kadang awal ni dia aset. Tapi kadang-kadang akhir dia liability. Jadi pelajar terperangkap kat sini. Jadi pelajar nak tanda kat mana? Tandakan dekat nombor. Tenang. Okey, pelajar. Dan ibat masa pelajar tandakan liability je. Mana liability? Tolong cikgu tanda liability. Kadar bayaran belum bayar. Okey, ni tak ada. Okey, tak apa. Kita tulis L lagi. Akaun belum bayar. Mana akaun belum bayar? Okey, akaun belum bayar lagi. Ada ke tak? Tak ada. Itu je. Okey. Tak ada. Okey, habis. Okey, jadi pelajar yang kita dapat ni, jadi gaji prabayar tak ada, dah okay, habis. Okey, sekarang kirakan yang lain, maksudnya apa? Yang lain semua aset. Jadi pelajar tekan calculator. Aset tolak liability. Berapa dapat modal awal? Okey, soalan suruh buat tak? Soalan, cuba tengok soalan. Ada tak suruh buat? Ada ke tak ada? Anda dikenali menyediakan penyata modal pada 30 Jun. 1 Januari tak ada. Jadi tak payah. Kalau cukup memadai apa? Pelajar buat je lah catatan. Kalau pelajar nak buat, pelajar buat je sebagai catatan. Pelajar buat apa? Jalan kerja mudah saja. Pelajar buat apa? Modal awal. Jangan pelajar, cikgu keluarkan kertas ya. Okey, pelajar buat modal awal. Okey, apa modal awal? Kita terus aset tolak liability. Kalau pelajar nak tulis lagi, sebagai nak buat aset tolak liability. Pun boleh. Okey. Sekarang kirakan aset. Berapa dapat aset? Okey, cikgu pun kira juga sama-sama dengan awak. Okey, kirakan. Berapa nilai aset? Tekan ke kalkulator laju-laju. Berapa dapat? 22,000 tambah 6,500 tambah 3,440 tambah 1,345 tambah 570 tambah 1,500. Berapa dapat? Dapat tak? Aset saja, aset. Dapat tak? Dapat. Sama? Sama. 355. Buat macam ni je cukup. Okay. Tolak liability. Liability ada satu saja. Apa tu? Akaun belum bayar. 3,970. Okay. Berapa dapat? 343,85. Okay. Cukup membadai ini. Untuk modal awal. Step yang pertama. Okay. Step pertama. Okay. Selesai. Okay, step 2 nak tengok mana? Mata terus tengok akhir dan apa? Maklumat tambahan. Kena ambil kira. Jangan lupa. Jangan lupa. Nak buat modal akhir, kena aset akhir, tolak liability akhir. Okay, jadi pelajar kena fokus sini. Okay, yang pertama. Jadi pelajar kena tahu, kena cari yang ada tanda-tanda soal ni pelajar. Jadi kena hati-hati. Baca soalan. Okay, nombor satu. Kita baca. Pemilik menggunakan wang sendiri untuk membeli motosikal berharga RM5,000 pada 29 Jun 2017. Okey, pelajar. Keyword dia kat sini, pelajar. Membeli menggunakan wang sendiri. Apa keyword dia, pelajar? Ni untuk apa ni? Modal tambahan. Yes, bagus. Modal tambahan. Selain daripada membawa masuk. Membawa masuk tu biasa soalan aras kompor banyak keluar. Ini pun sama. Ini ialah apa? Modal tambahan. Jadi, pelajar kena tahu. Modal tambahan. Okey, alright. Dia bawa masuk apa? Motosikal. Okey, nak rekod dua kali tak? Cikgu nak tanya, nak rekod dua kali tak? Tak, ya. Rekod. Kenapa? Sebab kenderaan dia tanda soal. Kalau kenderaan tu dah ada nilai, contohlah, kenderaan tu dah ada RM22,000. Nak rekod lagi tak? Tak payah. Pelajar, kalau ada nombor tak payah. Jadi pelajar kena hati. Okey, lepas tu pelajar confused tau ni. Nak rekod sekali ke dua kali? Okey, tip dia ada dua. Okey, tip dia dua. Apa dia? Yang pertama, dia akan sebut belum direkodkan. Itu rekod dua kali. Modal tambahan dan satu lagi kena tambah. Okey, kedua apa? Tengok dekat bakit akhir. Ada nombor ke tak ada nombor? Kalau tak ada nombor, kena rekod dua kali. Maksudnya belum direkodkan.
Kalau jahat, jadi kena hati-hati. Okey, tu tip dia lah. Nanti pelajar akan tengok lagi. Nanti ada lagi. Trik dia satu lagi. Okey, jadi pelajar, kenderaan kita akan apa? Akan bertambah sebab kita membawa masuk. Betul? Okey, berapa nilai dia? RM5,000. Okey, sekarang jadi berapa nilai dia sekarang? RM27,000. Okey, dah dapat RM27,000. Okey, pelajar kena hati-hati. Bila pelajar, okey, baca ayat terusnya. Aset tersebut disusut nilai. Susut nilai pula. Susut nilai berapa persen? 10%. Mengikut kaedah garis lurus. Pelajar, kita sekarang ni, kenderaan kita ada dua. Satu yang lama, satu yang baru. Okey, yang lama bila kita beli? 29 Jun. Betul, pelajar? Okey, 29 Jun yang kita baru beli tadi. Bawa masuk. Jadi, pelajar, kalau awak nak kira susut nilai daripada pelajar, berapa lama, pelajar? 29 Jun, pergi kepada sini. Pergi pada 30 Jun. Berapa lama, pelajar? Tempoh dia. Berapa lama tempoh dia? Satu hari. Satu hari. Satu hari boleh tak kira susut nilai? Boleh tak? Tak adalah pelajar. Dalam dalam SPM ni, kita tengok semua susut nilai berasaskan bulan. Bulan paling tidak apa? Melibatkan satu bulan, kita kira susut nilai. Kalau jahit, kalau sehari, kita tak ambil. Boleh eh? Okey, jadi pelajar kena tanya. Okey, jadi pelajar, kalau kira susut nilai, kita nak kira susut nilai apa? Aset yang lama saja. Berapa aset lama? RM22,000. Okey, pelajar, boleh tak kirakan susut nilai? Okey, tolong cikgu kira berapa dapat susut nilai. Boleh tak? Sebab apa kita nak tolak dengan susut nilai? Cikgu express kat sini eh. Tolak susut nilai. Berapa dapat? Dapat susut nilai. Boleh tak kirakan? Berapa dapat? 2,200. Baca berapa dapat? Macam mana kira? Tolong cikgu kira tak? Susut nilai terkumpul macam mana dapat? 22,000? 22,000 darab 10%. Darab 10%. Betul? Okey. Betul? Okey. Jangan lupa. Tadi cikgu kata apa? Sebab perekaunan dia setengah tahun. Setengah tahun. Jadi setengah tahun nak kali dengan apa? 6/12. Yes, 6/12. Jadi kena hati-hati. Itu trik utama dalam rekod tak lengkap. Jadi kena hati-hati eh. Kali dengan 6/12. Okey, berapa pelajar dapat? 1,100. Berapa dapat? 1,100. Okey, dapat tak 1,100? Dapat. Dapat eh? Okey, dapat. Jadi 27,000. Cikgu terus conteng kat sini eh. Nanti kita buat nanti jawapan lagi detail lah. Cikgu ini cikgu conteng je. Tolak berapa? 1,100. Ini adalah apa? Susut nilai terkumpul. Okey, pelajar. Selesai. Okey, berapa nilai kenderaan sekarang yang baru? Tolong cikgu kira berapa kenderaan yang baru? 27,000 tolak 1,100. 25,900. 25,900. Okey, selesai. Okey, boleh ni? Lepas ni nak masukkan dalam aset akhir, berapa nilai dia? 25,900. Tapi pelajar tunjukkan jalan kerja lebih baik. Sebab apa? Pemakan akan dikira. Jadi pelajar kena tanya. Okey, berikutnya. Settle nombor satu. Faham tak nombor satu ni? Cikgu conteng ni. Faham tak? Faham. Faham eh? Okey. Tak faham tanya eh? Tak faham tanya. Jangan malu-malu. Okey, nombor dua. Alatan pejabat disusun nilai 10% tahun atas kos. Betul. Aset tersebut dibeli pada 1 Januari 2017. Okey, pelajar. Jadi, pelajar tengok. Okey, sekarang pelajar, dia cerita aset ni dibeli. Sekarang pelajar, aset nak tambah tak? Nak tambah tak, pelajar? Kalau tengok ayat ni. Dia beli, tapi aset akan bertambah ke tak? Awak rasa? Tak. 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 Kenapa? Dah ada nombor ni. Nampak, pelajar? Nombor dah ada kan? Dia dah rekod dah. Pelajar nampak? 1 Januari. 1 Januari, 6,500. Akhir pun 6,500. Jadi, nak rekod lagi tak? Tak payah. Tak. Tak payah. Okey, tapi pelajar, apa maksudnya? Pelajar kena kira susut nilai. Okey, boleh tak kira susut nilai? Okey, sekarang dia beli 1 Januari. Tutup akaun ialah 30 Jun. Okey, berapa lama tempoh dia? 6 bulan. Kita yang sama macam tadi. Boleh tak kirakan? Kaedah apa dia nak gunakan? Atas kos. Atas kos. Apa formula atas kos? Sama cerita yang kedua. Tadi susut nilai apa ni? Jadi susut nilai kenderaan. Alamak. Kemalai. Comot pula cerita cikgu ni. Kenderaan. Okay, yang ini sekarang pula susut nilai terkumpul apa? Untuk apa pula ni? Untuk alatan pejabat. Okay, berapa nilai dia? Kita berapa? 6,500. Kali dengan berapa peratus? 10% kali dengan berapa? 6/12. Pelajar faham tak kenapa 6/12 ni? Pelajar faham tak? 6 bulan. Ha? Sebab 6 bulan. Okey, bagus. Okey, berapa dapat? Tolong cikgu kira. 325. 325.
25 betul? Betul? 325. Okey, jadi ini 6,500 tolak dengan apa? 325. Okey, berapa dapat akhirnya? Berapa dapat alatan pejabat akhir? Tolong cikgu kira. 6,175. 6,175. Okey, 6,175. Okey, selesai. Okey, alright. Okey, habis. Berikutnya. Habis, selesai eh? Selesai. Okey, nombor 4. Nombor 3. Pemilik telah membuat ambilan tunai 200 dan barang niaga 400 untuk kegunaan keluarga. Kegunaan keluarga keyword dia. Apa ni kegunaan keluarga? Ambilan. Ambilan. Bagus. Ambilan nanti dekat step number 3. Ingat tak? Cikgu kata step number 3 ada dua butiran baru. Apa dia? Modal tambahan dengan ambilan. Alright? Jadi kena tadi. Okey, berapa nilai ambilan? Okey, dia ambil dua kali ni. Dia ada ambil tunai dan ambil barang niaga. Jadi berapa jumlah dia ni? Ambilan 200 campur dengan 400. Betul pelajar? Okey, kali dengan berapa bulan? Setiap bulan dia kata. Kita punya perekonan berapa bulan? 6 bulan ke 12 bulan? 6 bulan. Jadi kena kali dengan 6. Faham pelajar? Sebulan dia ambil 600. Okey, berapa pelajar dapat? 1,800. Berapa ribu? Tolong cikgu kira. Ya, tolong cikgu kira berapa dapat? 3,600. 3,600. Okey, dapat tak belajar? Cikgu tak kira ni. Kadang-kadang awak kira betul lah ni. 6 kali 6? Betul. Betul, 3,600. 3,600. Okey, sekarang isu dia nak tolak tak? Nak tolak tak tunai? Nak tolak tak bank? Nak tolak tak barang niaga? Barang niaga ni apa? Inventory. Itu isu dia. Selalu jadi bertembu dekat sini. Nak tolak ke tanah? Tak. Nak tolak ke tanah? Sebab dia nak ambil ni. Nak tolak tak? Okey. Tak payah. Kenapa? Sebab tak ada perkataan belum direkodkan. Faham pelajar? Okey. Yang kedua. Pelajar. Ataupun apa ayat lain sebelum lain belum direkodkan? Tertinggal rekod. Terlupa rekod. Pelajar eh? Apa lagi? Masih belum direkodkan. Sama lah maksudnya. Pelajar eh? Itu kena rekod dua kali. Jadi kena tadi. Okey. Bagi bank. Tadi cikgu kata kalau ada soal tanda soal, kena rekod sebab dia belum rekod. Betul pelajar? Tanda soal menunjukkan dia belum rekod. Okey, sekarang isu dia nak rekod tak? Okey pelajar, sebenarnya kita baca soalan tak habis lagi. Okey, bank ni dia bagi. Dekat mana? Maklumat akhir. Last kali. Baki akaun bank pada 30 Jun 2017 menunjukkan baki overdraft 358. Okey, dia bagi tak bank? Pada bila? 30 Jun. Nampak tak 30 Jun? 30 Jun bila ni? 30 Jun lah ni. Ni 30 Jun lah ni. Betul? Okey, jadi tanda soal ni sebenarnya dia dah bagi. Cuma dia bagi kat bawah. Apa menunjukkan tanda soal ni? Tanda soal ni apa? Ialah overdraft. Overdraft. Jadi overdraft ialah apa? Bracket. Liability. 358. Overdraft. Jadi kena tadi. Okay, ini yang cikgu masukkan tadi. Bank, kalau kita tanda bank sini aset, nanti 358 pun awak anggap aset. Tu yang awak terkena nanti. Lepas tu cikgu kata apa? Nak label, label dekat nombor. Ini bank akan mula awal aset. Akhirnya overdraft. Jadi pelajar nampak tak pelajar? Sebab tu kena tanda dekat mana? Tanda dekat tanda dekat apa? Tanda dekat dia punya nombor. Okay? Alright. Selesai. Habis. Okay. Sekarang pelajar. Sekarang pelajar. Okay. Dekat bawah ni, dekat maklumat taman, tak ada aset, tak ada liability yang baru. Tak ada aset, tak ada liability yang baru. Okay. Sekarang pelajar. Pelajar tekan je calculator. Cikgu nak tekan je calculator. Lepas ni cikgu tunjuk jawapan. Kalau kita nak buat jawapan, tak sempat. Pelajar baru nak tulis. Lambat pelajar. Nanti kita tak sempat nanti. Boleh eh? Cikgu nak pantas je. Jawapan nanti cikgu beri. Okey pelajar. Okey, tanda cikgu tandakan hijau. Kalau aset cikgu tandakan hijau, kalau liability cikgu tandakan biru. Okey, cikgu nak tanda biru dulu. Liability, mana liability? Cari liability. Apa dia liability? Overdraft bank. Okey, liability lagi? ABB. Akaun belum bayar lagi? Kadar bayaran belum bayar. Lagi? Ada lagi tak? Tak ada. Okey, yang lain semua aset. Aset cikgu tandakan. Aset, kita ambil aset terbaru. Okey, kenderaan kita ambil 257,900. Untuk alatan pejabat, 6,175. Inventory, 4,210. Akaun belum terima, 2,665. Lain tak ada. Okey, sekarang pelajar disimpulkan. Hijau tolak biru. Berapa pelajar dapat? Tekan calculator. Hijau tolak biru. Apa maksud hijau tolak biru? Aset akhir tolak liability akhir. Dapatlah modal akhir. Berapa pelajar dapat? Tolong cikgu kira. Okey, modal akhir. Aset akhir tolak liability.
Okey, berapa dapat aset? Ada tak yang pelajar dah kira aset? Ada tak? 38950. Itu apa aset? Ha. 38950. Okey, tolak liability. Berapa dapat liability? 1978. Okey, berapa dapat jawapan? 36972. Okey, pelajar, sama tak dengan jawapan kat bawah? Sama tak? Sama. Okey, boleh tak buat? Boleh, tapi soalan tak boleh buat macam ni. Ini cikgu buat ringkas. Nanti jawapan nanti cikgu bagi dalam bentuk penuh. Boleh belajar? Pelajar kena buat. Okey, ini cikgu nak buat pantas je. Ha, pantas. Okey, jadi dah dapat. Okay. Tapi pelajar ingat soalan suruh buat penyata. Apa akibat dia kalau pelajar menghitung je seperti yang kita buat? Pelajar markah, pelajar kosong. Pelajar mesti buat penyata. Ha, pelajar eh? Okey, jangan cikgu kata cikgu ajar yang songsang. Bukan. Kalau tak sempat masa kita nak contoh ni. Eh, saya percaya ramai di kalangan pelajar ni dah buat. Cikgu refresh balik. Okey, settle. Okey, faham tak ni? Cikgu ajar ni. Faham cikgu. Boleh tak? Yang lain-lain faham tak? Okey, jangan takut. Jawapan cikgu dah sediakan jawapan penuh. Cantik jawapan cikgu ni. Ha, ni lah jawapan kita lah. Ha, cikgu sediakan jawapan nanti. Ha, kalau pelajar-pelajar yang tadi tak dapat tangkap, ha, ini dia. Ha, ini jawapan penuh. Lepas ni cikgu sediakan jawapan. Ini memang cikgu dah ada dalam komputer cikgu. Cikgu buat. Semua dah akhir. Yang tadi kita buat. Okey? Ha, dah ada dah. Ha, okey, boleh. Nanti cikgu sharekan dalam group. Boleh eh? Okey, sekarang belajar. Yang ketiga. Step nombor tiga. Soalan suruh buat apa? Penyata untung rugi. Okey, sebut je penyata untung rugi pelajar. Formula dia tak lain tak bukan. Apa formula dia? Pertama ialah modal akhir. Kita main tekan kalkulator je hari ni. Ha, okey, tambah dengan apa? Ambilan. Tolak dengan apa? Modal awal. Tolak dengan apa? Modal tambahan. Okey, last kali dapat apa? Untung atau rugi bersih. Okey, kita main simbolik je kat sini. Okey, sekarang belajar. Modal awal dah dapat dah dekat tadi. Berapa modal awal kita? Ini. Berapa modal awal kita? 34385. Cikgu tulis ya, 34385. Tambah ambilan. Mana ambilan kita tadi? Ada tak ambilan? Ada. Berapa ribu ambilan kita? 3,000? 3,600. Okey, tambah 3,600. Ah, pelajar, format tak macam ni eh. Format kena buat format lah nanti eh. Ini buat yang kerja santai je. Okey. Pelajar. Modal air itu modal awal cikgu ambil. Modal akhir kita berapa tadi? Ni modal akhir kita. Sorry. 36972. Betul? Tolak modal tambahan. Okey, berapa modal tambahan kat atas? 34385. Tolak modal tambahan. Berapa modal tambahan? Ada tak kita tulis modal tambahan tadi? Ada tak modal tambahan? Ada. Ini modal tambahan. Berapa modal tambahan kita? 5,000. Tahu eh? 5,000. Saya percaya ramai dah buat. Kalau kita buat baru nak tulis tajuk, belajar lambat, belajar tak siap belajar kerja kita. Okey, pelajar. Tekan calculator. Terus tekan. Berapa dapat? Berapa dapat? Positif ke negatif? Positif. 1187. 1187. Sama tak jawapan kita? Sama. Positif ialah apa? Untung. Okey, cikgu nak ajar konsep je hari ni. Boleh? Kalau nak buat dengan cikgu, lambat ni. Hari ni tak sempat kita, saya nak sentuh soalan lain pula. Okey, boleh ikut tak? Boleh. Boleh eh? Ada pelajar? Okey, siapa nak tanya boleh tanya. Ada tak? Ha, jawapan depan ni cikgu masukkan eh. Nanti boleh buat pelan-pelan, buat jam kerja dan sebagainya. Okey, selesai. Okey, boleh cikgu beralih pada soalan berikutnya? Boleh eh? Okey, kita terus soalan berikut. Okey, berikutnya. Soalan nombor 6. Okey, jadi pelajar conteng soalan eh. Cikgu nak conteng soalan juga kat sini. Okey, kalau dalam buku teks muka surat 66 dan 67, betul tak? Eh, pelajar boleh lihat. Okey. Puan Alina, seorang peruncit tidak menyimpan rekod perniagaan dengan lengkap. Aset dan liability perniagaan ditunjukkan seperti berikut. Okey, pelajar. Perakaunan ni setengah tahun ke setahun? Tahun ke setengah tahun? Setahun. Okey, setahun. Kenapa? Tengok pun dah tahu. Walaupun dia tak sebut. Betul. 1 Januari, 31 Januari. Itu mata awak kena tengok dulu. Itu yang pertama. Jadi kena hati-hati. Okey, alright, pelajar. Okey, jadi pelajar, kita tengok sekali lalu. Pelajar, kita dah tahu dah. Okey, first, kalau kita tengok, nak cari modal awal. Step number one. Okey, kat sini, apa formula modal awal?
aset awal tolak liability awal. Okey, sekarang isu dia, sekarang ada tak modal? Ada. Ada, nak kira tak modal awal? Tak payah. Tak payah. Tapi kalau tak ada, tapi soalan tak suruh buat tu cikgu. Kalau awak tak buat modal awal, macam mana awak nak dapatkan untung bersih? Betul belajar? Jadi nak tanak kena buat juga. Betul? Okey. Okey, sekarang soalan dia sekarang dah ada. Jadi tak payah cari. Okey, dah ada. Tak payah cari. Okey, sekarang fokus pada modal akhir. Okey, nak baca, nak buat modal akhir, mesti baca bersama-sama dengan apa? Maklumat tambahan. Jadi pelajar bila maklumat tambahan kena tahu. Apa yang rekod sekali, apa rekod dua kali. Betul? Jadi jelas kat sini, yang belum direkodkan apa yang kena rekod dua kali. Sekali pandang ni. Pandangan pertama kita, kenderaan. Kenderaan bila baca, tengok dia mesti rekod dua kali. Kenapa? Maklumat dia belum direkodkan. Maksudnya, walaupun ayat dia tak sebut. Jadi kita tengok. Okay, nombor satu. Okay, ready ? Nombor satu. Pada 1 Januari 2017, pemilik membawa masuk. Okay, ni keyword. Apa tu keyword dia membawa masuk? Apa tu keyword? Modal tambahan. Yes, modal tambahan. Bagus. Okay, pelajar. Cikgu ulang balik. Apa perkataan lain selain modal tambahan? Ada dua keyword untuk modal tambahan. Apa dia? Membawa masuk. Satu lagi? Mengguna wang sendiri. Yes, bagus. Pandai. Bagus. Okey, kenderaan pribadi bernilai RM20,000 untuk kegunaan perniagaan. Okey, belajar. Ini modal tambahan. Kalau baca sekaligus, kalau baca ayat sampai sini ya, itu modal tambahan. Cukup. Tetapi, baca lagi ayat. Apa ayat kedua? Perkara ini belum direkodkan. Maksudnya kena rekod berapa kali? Dua kali. Boleh belajar? Okey. Apa yang nak rekod dua kali? Modal tambahan sekali. Sekali lagi apa? Kenderaan. Jadi kenderaan kita bertambah ke berkurang? Bertambah. Berapa bertambah? 20? 20 ribu. Okey, jadi berapa nilai kenderaan kita sekarang? 28 ribu. 28 ribu. Okey, pelajar. Faham tak apa yang cikgu kita? Faham. Yang lain boleh tak? Boleh ? Okey, seterusnya. Okey, alright. Yang kedua. Pemilik membuat ambilan inventory bernilai RM300 untuk hujung setiap hujung bulan. Okey, ni cerita pasal apa ni? Ambilan. Pelajar ? Walaupun ada tak cerita ambilan tu untuk apa, tapi kita rujuk pada ambilan lah. Pelajar ? Ambilan. Okey, pelajar. Ambilan. Ini ambilan. Okey, pelajar. Ambilan. Okey, nak rekod sekali ke dua kali? Ini butiran baru. Ambilan. Tulis. Saya tulis lagi. Kenapa? Biar nampak. Okey pelajar. Ambilan. Nak rekod tak inventory? Inventory tu nak tolak tak? Bila dah ambil, inventory nak tolak tak? Tak payah. Kenapa tak payah? Sebab dia tak cakap belum direkod. Ya, betul. Dia tak nyatakan, dia tak tulis kat situ. Betul tak? Kalau cakap takut awak dia tak cakap apa? Belum direkodkan. Kedua apa? Dekat inventory tak ada pun tanda soal. Betul lah pelajar? Jadi kena hati-hati Okey, alright. Jadi pelajar kena faham tu. Jadi ini ambilan saja. Okey. Setiap hujung bulan, maksudnya setiap bulan lah. Berapa nilai ambilan? 300 nak kali dengan berapa? 12. Nak kali dengan 12 ke nak kali dengan 6? 12. Bagus. Kenapa? Perekaunan kita setahun. Bagus. Tadi 6 bulan. Okey. Pengukutan ni soalan dia bagus. Okey, berapa dapat? 3,600. Okey, 3,600. Jangan lupa, ambilan dekat step berapa? Step number 3. Ingat tak? Nak cari untung bersih. Modal akhir campur ambilan. Ini dia ambilan. Jadi kena jelas. Okey. Yang ketiga, peruntukan hutang ragu sebanyak 5% atas FBT hendaklah diwujudkan. Sebut je peruntukan hutang ragu, dia adalah apa? Kontra dengan apa? ABT. ABT. Kontra dengan ABT. Okey, sekarang boleh tak kirakan PHR? Boleh tak kirakan PHR? Berapa formula PHR? Apa formula dia? ABT kali dengan peratus. Berapa nilai ABT? ABT akhir. Berapa nilai dia? Berapa ribu ABT? 17,500. Betul? Kali dengan berapa? 5%. Okey, tolong cikgu kira berapa dapat APT? PHR? 875. 875. 875. Okey, 875 ni ialah apa? PHR. Ini adalah apa? PHR. Sebut PHR, nak tambah ke tolak dekat APT? Tolak. Jadi APT cikgu akan tolak. Mana APT? APT 17,500. Tolak dengan berapa? 875. Okey, sekarang cikgu nak nilai ABT yang baru. Berapa dapat nilai ABT yang baru? 16625. Okey, selesai. Okey, faham tak? Kenapa cikgu tulis macam ni? Kenapa cikgu tak buat macam kerja? Sebab cikgu nak buat manual je hari ni. Nanti soalan SPM baru kita buat. Okey?
Alright. Jawapan dah ada. Jangan risau. Lepas ni pelajar rujuk yang pelajar catat. Lepas tu jawapan cikgu terjemahkan dalam channel. Okay, selesai. Okay, faham ni? Boleh? Boleh. Okay, alright. Nombor 4. Okay, faedah atas pinjaman dikenakan 8% atas baki pinjaman. Dan nilai ini belum dijelaskan. Okay, ni apa ni maksud? Ni maksudnya apa? Faedah atas pinjaman berbayar. Yeah. Ini adalah faedah atas pinjaman. Okey, faedah atas pinjaman belanja. Bila kita nak ada kat sini, sini tak ada dalam perbandingan. Dia tak melibatkan belanja. Dia hanya melibatkan apa? Asset, liability dengan equity. Betul pelajar? Jadi pelajar, apa kaitan dia? Belum dijelaskan. Faedah atas pinjaman tu ialah belanja. Maksudnya apa? Belanja belum bayar. Jadi ini ialah apa? Faedah atas pinjaman belum bayar. Okey, boleh tak kirakan? Berapa yang belum bayar? Dia kata 8% atas pinjaman. Okey, 8%. Okey, sekarang isu dia. 8% nak kali dengan apa? Nak ambil awal ke nak ambil akhir? Cikgu nak tanya. Nak ambil awal ke nak ambil akhir? Tanya. Tolong respon. Ramai ni ada ni. Nak ambil awal ke nak ambil akhir? Ambil awal ke nak ambil akhir? Awal. Kenapa tak nak ambil akhir? Biasa susun nilai kan kita ambil akhir. Kenapa ambil akhir awal? Tahu tak kenapa? Ha. Nak kena tahu, nak kena faham. Kenapa pinjaman nak ambil awal? Ha. Kenapa? Tahu tak? Tahu ke tak tahu? Belum dijelaskan. Okay, alright. Okay. Okay, jadi cikgu cikgu terangkan jugalah. Cikgu terangkan juga. Betul. Kita nak ambil awal. Pinjaman mesti ambil awal. RM13,500. Okay, kenapa belajar? Sebab apa belajar? Pinjaman setiap ringgit yang dikeluarkan, yang diberikan oleh pihak bank, bank akan kenakan kita interest. Kalaulah contoh, contoh belajar, awal. Awal dia adalah satu hari bulan, ialah RM13,500. Akhir dia berapa? Akhir dia RM12,000. Okay, kenapa dia jadi berkurang? Sebab apa? Sebab kita bayar pinjaman tu. Betul belajar? Berapa kita dah bayar? RM1,500. Betul lah belajar? Okay, RM1,500. Kalau kita kira 12,000 pelajar, kita kira 8% atau 12,000. Maksudnya pelajar, yang 1,500 yang kita bayar ni, tak ada interest. Faham pelajar? Kita tak bayar pun faedah atas 1,500. Faham pelajar? Sebab apa? Kita kira yang akhir. Jadi bank untung ke rugi? Bank akan rugi. Mana ada bank nak rugi? Kalaulah contoh dia pinjam 13,500, lepas tu akhir tahun nilai dia kosong. Dia bayar semua, nilai dia kosong. Contoh dekat ni maklumat dia kosong. Jadi pelajar, ada tak interest kalau dikenakan? Kosong kali 8%. Bank dapat apa tak? Bank ada dapat apa-apa tak? Tak ada. Jadi bank untung ke rugi? Bank rugi. Betul tak? Bank nak bagi tak? Kita buat macam tu. Tak, bank tak nak. Setiap pinjaman dia akan kira dekat mana? Dia akan kira dekat awal. Faham pelajar? Kalau kita dah bayar, contoh tadi kita bayar, kita hutang RM13,500, kita bayar RM3,500. Jadi pelajar, akhirnya kosong. Betul pelajar? Jadi pelajar, interest kalau pelajar ingat, interest cikgu mesti kira yang akhir. Sebab susun nilai akhir. Susun nilai lain. Pelajar, ini interest yang dikenakan oleh pihak bank. Jadi pelajar, bank akan mengalami kerugian kan pelajar? Jadi pelajar kena hati lah. Sebab bank kan peniagaan juga. Dia pun untung. Jadi pelajar, jadi kena hati. Jadi pelajar, faedah atas pinjaman je. Ingat, pinjaman mesti dikali dengan awal. Alright. Boleh pelajar? Itu sebabnya. Faham tak apa yang cikgu cerita ni? Faham tak? Faham. Okey. Okey, jadi faedah atas pinjaman dekat mana pelajar? Berapa dapat nilai dia? Tolong cikgu kira. RM1,080. Okey, 1,080. Okey. 1,080 ini adalah butiran baru. Dia tak boleh tolak pinjaman bukan. Sebab faedah atas pinjaman ni dia bukan kontra dengan pinjaman bukan. Dia adalah bersendiri. Apa dia faedah atas pinjaman? Faedah atas pinjaman belum bayar. Ia adalah belanja belum bayar. Sebut belanja belum bayar, kategori apa? Aset semasa ke liability semasa? Liability semasa. Jangan lupa. Kategori apa? Liability semasa. Faham pelajar? Jadi pelajar, bila kita senaraikan, jangan lupa. Ini dekat sini ada liability satu tinggal. Kalau tak nak, tulis siap-siap kat sini. 1,080. Ini adalah liability. Tulis siap-siap. Kita tulis apa? Tulis ringkas je. Faedah atas pinjaman belum bayar. Dalam peksa nanti jawapan kita tulis penuh. Kalau tak nak tertinggal. Kalau awak dah tulis siap-siap ini, lebih tinggi kita dah tahu. Ramai pelajar-pelajar tertinggal ni. Kita takut kat situ. Jadi pelajar boleh pilih mana-mana lah. Okay, dan last.
perabot disusun nilai pada kadar 10% tahun atas kos perabot. Okay, cuba pelajar tengok perabot. Jadi berapa perabot susun nilai dia? Berapa susun nilai menambah perabot ke mengurangkan perabot? Mengurangkan perabot. Betul. Berapa? 10%. Ambil yang akhir. Ya. Awal dengan akhir dia sama sebab harga kos. Berapa nilai dia? 10%. Okey. Kalikan 10%. Susun nilai? 2,700. 2,700. 27,000 kali dengan 10% dapat 2,700. Cikgu, tadi kali dengan 6/12. Ni nombor tak kali sebab perekaunan ni setahun. Yang tadi setengah tahun. Alright? 2,700. Okey, pelajar. Dapatkan berapa nilai aset dia? Berapa nilai perabot? 24,300. Okey, alright. Okey, cerita yang sama tadi. Dah habis. Habis tak maklumat taman? Cuba tengok bawah ada lagi tak? Tak ada. Okey, pertama dia suruh kita kira modal akhir. Okey. Kalau kita ikutkan step tadi, konsep account kita. Step yang pertama tadi, step pertama nak cari apa? Step pertama? Lama. Sering jawab. Sering jawab, eh. Cikgu padam jawab. Okay, eh. Conteng je, eh. Okay, yang pertama tadi ialah nak cari modal awal. Step pertama. Modal awal tak payah cari lagi dah. Sebab dia dah bagi. Berapa nilai dia dah bagi? 59,570. Okay, yang kedua. Yang kedua. Soalan suruh buat penyata. Nanti buat penyata. Ini cara ringkas je. Okay, apa formula dia? Modal akhir. Aset akhir. Tolak liability akhir. Okay, sekarang guna dengan cikgu, guna manual je. Okay, cikgu tanda macam tadi. Okey, yang aset cikgu tandakan hijau. Okey, sebutkan cikgu aset. Mana aset? Perabot. Perabot. Lagi? Kenderaan. Lagi? ABT. Ambil yang terbaru, eh. Nombor terbaru. Okey, lagi? Bank. Okey, lagi? Inventory. Inventory, betul. Okey, modal kita nak cari. Okey, habis. Liability. Apa dia liability? Yang cikgu tak highlightkan lah. Okey, ABB. Lagi? Pinjaman. Betul? Okey, last kali apa? Faedah atas pinjaman. Faedah atas pinjaman. Jadi, hijau tolak biru. Okey, cikgu nak tahu aset dulu. Berapa nilai aset? Tolong cikgu kira. Aset. Tekan kalkulator. Hijau dulu. Ha, hijau dulu. Eh. Yang ni cikgu tak nak hijau kanan. Nanti confuse. Hijau tolak biru. Berapa dapat hijau? Okey, tekan kalkulator. Hijau berapa? Aset. 127,555. 127,555. Okey, tolak liability. Liability warna biru. Okey, berapa dapat warna biru? Tiga yang ada warna biru. Apa dia? Berapa dapat? Rp22,480. Okey, double confirm. Betul tak? Okey, tolakkan. Berapa dapat jawapan? Okey, berapa dapat jawapan? Tolakkan. 105,075. Sama tak dengan jawapan kat bawah? Ada jawapan tak kat bawah? Sama. Ada tak jawapan kat bawah? Ada? Dapat tak? Nampak? Boleh tak? Boleh tak yang ni? Boleh cikgu. Okey. Faham? Boleh. Faham? Faham cikgu. Faham eh? Okey. Step yang ketiga. Apa step yang ketiga? Nak cari apa? Untung atau rugi bersih. Apa formula dia? Formula dia? Kali lalu? Modal? Akhir. Ah, okey. Tambah? Ambilan. Tolak? Modal awal. Tolak modal tambahan. Cikgu tulis ringkas je. Eh. Last kali dapat untung atau rugi bersih. Okey, berapa modal awal kita? Modal akhir kita. Modal akhir kita dah dapat. Baru je dapat. 105,075. Okey. Tambah ambilan. Mana ambilan? Ada ni. 3,600. Okey. Tolak modal awal. Berapa modal awal? Dah ada. Dia dah bagi. 59,570. Okey, tolak modal tambahan. Berapa nilai modal tambahan kita tadi? Tolong cikgu. RM20,000. Jumpa tak maklumat tambahan nombor 1? RM20,000. Okey, pelajar. Tekan kalkulator. Berapa dapat? RM20,000.
291.05 Okey, sama tak dengan jawapan? Sama tak? Dua, cikgu tulis jarak sangat. 291.05 kan? Betul tak? Sama? Betul. Ha, sama. Okey, faham tak? Faham. Okey tak belajar? Faham tak? Sekarang dah confused lagi tak? Yang mana rekod sekali, mana rekod dua kali. Faham tak? Faham, cikgu. Bila pelajar buat sangat banyak sangat latihan ni, banyak latihan pun bermasalah juga. Kadang dia confused, Kat situ je. Jadi cikgu nak riliskan balik. Ha. Ini kadang-kadang bukan awak je confused. Kadang cikgu pun confused. Ah, nak rekod sekali ke dua kali? Sekali ke dua kali? Kadang tersalah cakap pula kan? Jadi kena atas. Alright. Okay, jadi pelajar. Okay, kat sini pelajar. Dia ada masalah dia bila buat PKK nanti pelajar. Pelajar PKK nak ambil maklumat apa pelajar PKK? Pelajar, maklumat apa yang nak masuk kan? Aset masa awal ke akhir? Akhir. Okey, jadi pelajar dah tahu. Mana aset akhir? Ini aset akhir? Ambil je mana? Aset tadi yang tadi yang cikgu tanda warna hijau ni. Masukkan. Cuma kena sepitkan mana AS, mana AB, ABS. Betul? Okey, mana liability? Liability mana? Yang cikgu tanda biru ni liability. Cuma kena asingkan yang mana LBS, mana LS. Betul? Okey. Cuma pelajar, nanti pelajar buat. Kalau pelajar buat, pelajar kena atasi dengan apa? Pinjaman saja, pinjaman. Okey, cikgu padam ni dulu. Cikgu padam je. Okey, pinjaman pelajar, bila dia bagi tarikh-tarikh matang ni, pelajar kena hati. Bila dia sebut tarikh-tarikh matang ni, pelajar kena hati. Kenapa pelajar? Pelajar, pinjaman yang kita nak rekod 12,000 nanti pelajar, pelajar akan masukkan dalam LS, sebagiannya dalam LS, sebagiannya masuk dalam LBS. Pelajar kena tahu. Boleh pelajar? Okey, berapa yang nak masuk dalam LS? Yang nak masuk LS ialah tahun 2018. Yang kita akan masukkan 2018 je, next year. Berapa dalam masa setahun? Sebab pinjaman dan kredit kan, berapa setahun nak masukkan? Okey, yang masuknya, yang masuk LLBS ni lupa. Ialah pinjaman yang kita akan bayar pada sepanjang tahun 2019 sampai hutang dia selesai. Bila hutang dia selesai? Matang pada tahun 2025. Apa maksud matang? Hutang akan selesai. Jadi 2019 sehingga 2025 kita akan masukkan LBS. Sebab apa? Itu adalah pinjaman jangka masa panjang yang kita akan main. Okey, pelajar. Sekarang isu dia boleh tak kita cari pinjaman ni untuk tahun 2018? Boleh tak? Awak rasa? Boleh ke tak boleh? RM12,000. Boleh tak? Jawapan dia adalah boleh. Kenapa boleh? Macam mana boleh? Macam mana tahu? Yelah, kenapa tak? 1 Januari awal tahun RM13,500. Pada akhir tahun pinjaman dia dah berkurang RM12,000. Kenapa berkurang? Sebab dia dah bayar. Betul belajar? Sebab dia dah bayar. Berapa dia bayar setahun? Dalam masa setahun berapa berkurang? RM1,500. Maksudnya apa? Maksudnya dia setiap tahun dia akan bayar RM1,500. Faham belajar? Okey, jadi 2018 untuk tempoh 12 bulan yang akan datang, berapa dia akan bayar? RM1,500. Yes, dia akan bayar RM1,500. Betul? Okey, jadi yang akan datang ni berapa nak bayar? 2019, 2025. Nak kali tak? 2019, 2020, 2021 tak bayar. Saja, kita ambil je RM12,000. RM12,000, saja, dah bayar RM1,500. Jadi berapa yang belum bayar? Tolakkan je lah. RM12,000 tolak RM1,500. Berapa pinjaman yang akan masuk LBS? Tolong cikgu. RM10,500. Jadi pelajar, cuma pinjaman ni nanti dalam PKK pelajar kena sebutkan yang mana masuk LBS, mana masuk LBS. Okay, faham tak cikgu cerita pasal pinjaman? Faham cikgu. Okay, yang lain-lain boleh tak? Faham. Ha, yang, ha, yang boleh tu kata cikgu itu cikgu ke anak murid tu? Ha. Okay, boleh? Okay, jadi pelajar-pelajar jangan khawatir. Nanti cikgu masukkan. Jawapan ni cikgu dah lengkap dah. Nampak tak cikgu buat? Ha, cikgu tunjuk. Cikgu dah buatkan, dah cantik dah jawapan ni. Buat je. Yang kita sebut nombor, yang penting nombor-nombor yang cikgu petik tadi, semua ada. Nampak tak? Okey, kita fokus pinjaman. Nampak tak pinjaman tadi? Berapa ribu pinjaman tadi? RM1,500 dalam LS. Nampak tak? LS. Satu lagi pinjaman kat mana? LBS. Cikgu pakai dua-dua warna kuning. Cikgu pakai hijau. Hijau sikit, ni hijau. Okey, nampak tak? LBS. Satu lagi apa? LS dengan LBS. Okay, boleh nampak tak? Kena cikgu ni. Boleh. Nampak.
Boleh? Nampak tak yang cikgu sebutkan? Okey, jawapan dia sama tak imbangan dia? 1, 1, 5, 5, 7, 5. Sama tak? Cuba tengok. Sama tak imbangan dia? Sama. Sama. Inilah persamaan jawapan. Jangan takut. Lepas ni, cikgu share. Boleh belajar eh? Kalau tak, nanti cikgu nak tunggu awak tulis esek. Nanti cikgu tanya, dah belum? Dah belum? Lambat belajar. Mana sempat kita buat satu sesi ni? Boleh belajar eh? Dah penting nombor-nombor ni. Dah penting. Nanti cikgu tanya. Okey, selesai. Okey. Dah ready tak kita nak buat soalan SPM? Boleh lagi tak? Boleh follow lagi tak? Boleh. Jangan conteng-conteng je. Kan? Nanti cikgu bagi jawapan penuh. Eh? Kita conteng-conteng. Okey, habis. Okey, last kita buat soalan SPM 2014. Eh? Okey, siapa yang tak ada soalan, tak print pun tak apa. Cikgu tunjukkan besar soalan kat sini. Eh? Cikgu besarkan tengok. Okey. Alright, lepas ni recording pun cikgu bagi. Jangan risau. Okey, Cik Bakar memulakan perniagaan pada 1 Januari 2013. Beliau tidak menyediakan rekod perniagaan menggunakan sistem berbu. Okey, itu ayat biasa. Pada 15 Julai 2014, beliau meminta bantuan anda untuk menentukan prestasi bagi setengah tahun. Jadi, kena hati-hati. Soalan macam ni, belajar ni soalan SPM sebenar ni. Belajar setengah tahun. Jadi, setengah tahun ni kena hati-hati masa nak kira apa? Masa nak kira apa? Susut nilai. Betul? Kena kali dengan apa? 6/12. Betul? Yang kedua ialah apa? Ambilan. Kena kali dengan apa? 6. Faham belajar? Itu yang selalu dah. Pelajar kadang-kadang pelajar nak jumpa trik dia. Lain dah pelajar. Yang kita buat ni soalan ni cantik ni, tiga ni. Dekat soalan buku teks yang pertama, lain trik dia. Yang kedua, trik dia lain. Yang keempat, nampak macam sama. Tapi dah ada kelainan sikit. Nanti kita jumpa. Lepas tu kalau pelajar kena buat banyak soalan. Pelajar buat banyak soalan, pelajar trik tu awak tak akan jumpa dekat satu soalan. Trik tu awak akan jumpa dalam banyak soalan, baru jumpa satu. Lastnya baru dapat ilmu tu. Okay? Lepas tu kena buat banyak lagi. Okay. Okay, yang pertama. Okay, dia dah bagi dah. Okay, first. 1 Januari. Okey, 1 Januari dah tahu dah nak cari apa? 1 Januari? Modal awal. Modal awal. Okey, pelajar. Modal awal. Okey, pelajar. Jadi, pelajar kena hati-hati. Kena hati-hati yang ini. Okey. Jadi, pelajar yang ini, pelajar. Pelajar kena tengok tau. Dia hati-hati dekat mana. Okey, kalau pelajar nak kira sekali lalu, boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Pelajar kira, pelajar. Tapi, pelajar, cikgu nak terus shortcut sikit lah. Sebab tak cukup masa, pelajar. Okey, pelajar. Dia ada kaitan dengan nombor 2 rom. Okey, belajar. Okey. Belajar baca nombor tiga ni. Maklumat tambahan nombor tiga. Okey, belajar. Cuba belajar baca nombor tiga tu. Apa tu? Lengkapan dan lengkapan disusun nilai sebanyak 10% setahun. Aset dibeli pada 1 Januari 2013. Apa kaitan dengan modal awal tadi yang kita cerita? Faham tak? Apa kaitan nombor tiga ni dengan nak kira-kira modal awal? Ada kaitan? Ada. Apa kaitan? Apa kaitan? Tolong respon. Tak apa, teka dia je. Tahun lepas. Ya, dia aset ni, kita tadi tak jumpa aset yang dia beli tahun lepas. Aset ni pelajar dia beli tahun lepas. 2000 apa? 2013. Sekarang kita buat account ni tahun berapa? 14. 2014. Okey pelajar. Apa kesan dia? Setiap aset ada susut nilai. Jadi aset ini, dia beli ni berapa? 5,400. Nampak pelajar? 5,400, 5,400. Awak tak tengok tak? Awal dengan akhir dia sama. Maksudnya, susut nilai tahun lepas dia dah ambil kira ke belum? Belum. Belum dia ambil kira. Betul pelajar? Jadi pelajar kena ambil kira. Berapa lama susut nilai? Nak kira modal awal, aset awal ni. Aset awal ialah apa? Aset yang tahun lepas ni. Betul pelajar? Aset tahun lepas. Okey. Perakaunan kita ialah tahun 2014. Ini perakaunan kita. 2014. Januari 1, Disember 31. Ini perakaunan kita. Okey, perakaunan yang dia beli tahun lepas adalah 2000 apa? 2013. Okey, akaun semua sama. Januari 1, Disember 31. Okey. Sekarang dekat mana pelajar? Pada 1 hari bulan ni. Kita nak pada 1 hari bulan nilai dia 5,400. Betul pelajar? Dia pelajar 25,400 patutnya apa? Dia beli dekat sini. Pada 2013, 5,400. Betul pelajar? Jadi ini sepatutnya kena tolak apa? Kena tolak dengan susut nilai tahun. Betul pelajar? Okey, jadi 5,400 sepanjang tahun lepas 1 Januari pergi 31 Disember. Berapa bulan? Tutup akaun. Berapa bulan? Cukup setahun. Cukup setahun. Jadi kira macam biasa je lah. Jadi 5,400 kali dengan 10%. Berapa pelajar dapat? 540. Jadi susut nilai ini pelajar, untuk lengkapan ini pelajar kena tolak dengan 540. Faham tak? Faham tak? Faham.
Faham. Okey. Bila dah dapat macam ni, ini je trik. Modal awal, ini je trik dia. Tak ada trik lain dah. Ini je. Kena hati-hati dengan aset. Ada tak aset yang dibeli tahun lepas? Kadang-kadang tarikh tu dia letak kat sini. Dia letak apa? 1 Januari 2013 kadang-kadang dia soalan sini. Maksudnya itu tarikh aset dia beli. Awak tengok sama je, maksud dia belum dia ambil kira susut. Jadi kena hati-hati. Okay, jadi pelajar, cikgu sekali lalu, cikgu tandakan warna hijau ialah aset. Okey, apa dia aset? Premis aset. Lengkapan, aset. Tapi kena ambil kira tolak 540 eh. Inventory, aset. Akaun belum terima, aset. Gaji prabayar? Aset. Okey. Akaun belum bayar? Debit. Bank, debit. Bank debit, aset ke liability? Aset. Aset. Okey, sekarang kita nak cari yang pertama. Apa yang pertama? Nak cari modal awal. Apa formula modal awal? Aset tolak liability. Okey, cikgu nak kirakan aset. Berapa dapat liability? Okey, kirakan. Liability cikgu dah tahu. 970. Aset warna hijau. Berapa dapat warna hijau? Tolong cikgu kira. 80,002. Okey, tolak dengan 970. Berapa pelajar dapat? RM79,032. Betul? Betul. Okey. Okey, alright. Ini jawapan kita. Okey? Alright. Itu modal awal. Yang pertama. Okey, set eh. Yang pertama. Nak tak nak soalan suruh buat ke tak suruh buat? Mesti buat. Kalau tak jadi untung besi, tak boleh. Kalau soalan tak suruh buat, kita memadai buat jalan kerja seperti ini dah cukup. Okey, boleh eh? Okey, sekarang dah settle. Modal awal dah settle. Okey, kebat dia dekat mana? Accept tadi. Okey, berikutnya. Kira modal akhir. Modal akhir, pelajar, kita kena buat ni. Okey, kena tengok maklumat akhir dan juga maklumat teman. Okey, pelajar, boleh tahan sikit eh. Okey. Okey. Jadi, kita terus baca maklumat teman. Pemilik menggunakan wang sendiri. Ni keyword dia. Menggunakan wang sendiri. Apa ni? Modal tambahan. Yes, bagus. Pandai. Modal tambahan. Modal tambahan. Okey, modal tambahan. Okey, berapa nilai modal tambahan? Mengubah suai premis. RM20,000. Jadi ini modal tambahan dia RM20,000 lah. Okey, sekarang isu dia premis. Okey, dah rekod ke belum? Belum. Tanda soal. Belum. Belum. Jadi apa kesan ubah suai premis? Mengubah suai premis ni apa kesan? Tambah. Bertambah. Kalau membaik pulih premis tak ada, tak payah tambah. Okey, jadi tambah berapa ribu? RM20,000. Okey, berapa tanda soal yang kita dapat sekarang? RM90,000. Jadi aset kat sini premis kita bukan lagi RM70,000, ya RM90,000. Jadi pelajar dah tahu kena rekod dua kali. Kenapa rekod dua kali? Sebab dia tanda soal. Jadi pelajar dah faham. Okey? Okey, faham tak ni? Faham. Eh? Okey. Okey. Terima kasih. Okey, dah faham. Okey, bagus. Okey, nombor 3 kita dah sentuh eh. Nombor 3 tadi dah settle. Okey, nombor 4. Seorang ABT telah dilaporkan menghilangkan diri. Hutangnya RM350 dihapuskan. Ni apa ni? Hutang lapuk. Sebut je hutang lapuk. Apa kesan hutang lapuk? Apa kesan hutang lapuk? ABT. Yes, ABT akan berkurang. Berapa berkurang? 350. Okey, jadi berapa dapat ABT yang baru sekarang? Tolong cikgu. Berapa dapat? Tolong cikgu. Kirakan. RM2,065. Okey, selesai. Okey, RM2,065. Okey, habis. Okey, masuk berikutnya. Nak rekod dua kali tak? Tak payah. Tak payah. Hutang lapuk, mana ada hutang lapuk? Belanja tak payah. Ini semua cerita pasal PKK. Asset, liability. Itu je. Okey, nombor 5. Pemilik telah membuat ambilan tunai RM300 dan barang niaga RM200 setiap bulan untuk kegunaan keluarga. Soalan ni sama seperti apa? Buku teks. Betul? Okey, cerita pasal apa ni? Ambilan. Jadi, ambilan ada. Ada ambilan. Okey, berapa nilai ambilan? 300 campur dengan 200. Setiap bulan. Jadi setiap bulan berapa bulan ni? Perekonan kita setahun ke setengah tahun? 6 kali dengan 6. Berapa pelajar dapat? Tolong cikgu. RM3,000. Jadi ini adalah ambilan. Okey. Isu yang kedua, nak rekod dua kali tak? Nak tolak tak dengan bank? Nak tolak tak bank? Tak. Okay, kenapa tak payah tolak bank? Bank kan tak ada soal ni. Tak payah. Bank kan tak ada soal ni. Okey, tapi ada maklumat tambahan nombor 6. Jumpa tak?
Overdraft bank berjumlah 208. Bukan dia tak bagi, dia bagi. Ini dah ada dah nilai dia 208. Betul belajar? Okey, barang nak tolak tak inventory? Nak tolak tak inventory? Tak payah sebab apa dah ada nombor. Betul belajar? Tak payah. Jadi dia taklah rekodkan. Faham belajar? Jadi rekod tadi untuk apa? Ambil lagi. Okey, sekarang dah selesai. Habis maklumat taman. Okey, sekarang boleh tak carikan untung modal akhir? Modal akhir. Okay, apa nombor 3 belum. Nombor 3 apa tadi? Oh, nombor 3 belum. Ah, sorry. Nombor 3 tadi kita dah sentuh dekat awal je. Akhir kita belum. Okey, nombor 3. Lengkapan disusun nilai 10% tahun. Okey, pelajar. Untuk tahun ni, 2014 pun kena susun nilai juga. Betul pelajar? Kena susun nilai juga. Okey, berapa susun nilai dia? Okey, berapa susun nilai dia? Tolong cikgu kira. Cikgu nak conteng kat mana? Conteng kat atas. Okey, pelajar. Berapa susun nilai dia? Susut nilai dalam PKK, dalam aset, mesti tolak susut nilai terkumpul. Betul belajar? Okay, nilai aset dia 5,400. Okay, 5,400. Betul? Tolak dengan susut nilai tahun lepas. Tahun lepasnya berapa susut nilai tahun lepas? 540. Okay, tahun lepas ini 540. Okay, tolak lagi tahun ni. Belajar, cikgu nak tuliskan macam mana format ni. Okay, cikgu tulislah macam ni. Susut nilai tahun lepas. Ini tahun berapa ni? 2013. Okey, tolak lagi susut nilai untuk tahun 2014. Okey, berapa tahun 2014? Tahu tak kira susut nilai dia? Okey, berapa susut nilai dia? 5,400. Setiap tahun kali dengan berapa peratus? Setiap tahun kali berapa peratus? 10%. 10%. Tetapi perakaunan untuk 2014, perakaunan dia tak sampai Disember. Perakaunan sampai mana? Perakaunan sampai Disember saja. Sampai apa? Jun saja. Sampai 30 Jun. Jadi pelajar tengok susut nilai dia. Pelajar nampak tak yang ni? Yang ni cikgu nak highlightkan kat sini. Yang cikgu buat time frame ni. Dia nampak tak yang ni? Cikgu buat time frame. Jadi susut nilai terkumpul dia, susut nilai tahun lepas yang warna hijau ni. Betul? Kita dah kira susut nilai tahun lepas. Berapa nilai dia? 540. Betul? Okay, tahun ni. Berapa susut nilai dia? Untuk setengah tahun je. Berapa? Pelajar kena kirakan lah. Berapa susut nilai dia? 5,400 kali dengan 10% kali dengan 6/12. Berapa pelajar dapat? 243. 200. Okay, 243. Okay, jadi pelajar kalau kita campurkan susut nilai terkumpul, susut nilai terkumpul lah apa? Yang lama campur yang baru. 540 yang lama campur yang baru 783. Okey, berapa dapat? 783. Okey, 783. Okey, sekarang apa nak buat 783? Tolakkan dengan dekat sini. Tolakkan kena 743. Betul eh? 743 eh? 783. 783. Okey, berapa nilai aset? 4617. Okay, dapat tak 4617? Dapat. Faham tak apa cikgu cerita ni? Faham tak? Susah ni susut nilai ni. Susut nilai ni susah ni. Bagi pelajar yang tak biasa buat ni, susah soalan ni. Pelajar, ni soalan SPM sebenar ni pelajar. Okay, jadi pelajar dah lengkap dah semua, boleh tak kita buat semua? Boleh tak kira aset tolak liability? Modal akhir dah tentu boleh. Betul? Okay, cikgu tandakan. Warna hijau untuk aset. Mana aset? Premis aset. Premis kita ialah RM90,000. Lengkapan kita 4617. Inventory 3410. ABT 2065. Okey, gaji prabayar tak ada. Okey, ABB. Okey, bank apa tadi? Bank ni bank apa tadi? Bank overdraft. Bank ialah bank overdraft . Bank overdraft cikgu tandakan overdraft lah, takut lupa nanti. Overdraft. Okey, overdraft. Jadi pelajar, yang lain adalah apa? Yang lain adalah liability. Okay, 240 liability, ABB liability, bank overdraft liability. Okay, sekarang belajar tekan calculator. Berapa dapat aset? 99682. Apa? 99682. 99682. Dapat tak? Tolak liability. Liability berapa? Warna biru. Warna liability warna biru. Berapa dapat? 1498. 1498. 1498. Okey, dapat tak yang ni?
240 tambah 1050 tambah bank overdraft 208. Dapat tak? 1498. Dapat, dapat tak? Betul? Betul. Okey, tolakkan. Berapa dapat? Liability betul, aset salah. Ah, aset salah. Aset berapa dapat? 10,092. 10,092. Okey, double confirm? 1,000,092. Ah, 1,000,092. Okey, double confirm? Betul tak? Betul. Betul. Okey, okay. Tolakkan dapat modal akhir. Berapa dapat modal akhir? Berapa dapat modal akhir? 98,594. Okey, ni dapat modal akhir. Okey, pelajar jawapan dia bukan persembahan macam ni tau. Eh, baru mungkin yang baru join tadi, persembahan jawapan bukan macam ni. Ini sebagai kita conteng saja. Jawapan penuh nanti cikgu bagi. Macam mana format nak jawab. Okey? Alright. Yang ketiga, last. Okey, yang ketiga. Okey, dah dapat modal akhir. Sekarang pelajar, jawapan kat sini tak ada eh. Nak cari untung bersih. Apa formula untung bersih? Ulang balik. Modal? Akhir. Tambah? Tambah. Ambilan. Ambilan. Tolak? Modal awal. Modal awal. Tolak? Modal tambahan. Modal tambahan. Okey, sekali lalu. Modal akhir dah ada. 98,594. Tambah ambilan. Ada ambilan? Berapa ambilan tadi dekat maklumat taman? 3,000. Tambah 3,000. Tolak modal awal. Modal awal kat atas tadi. 79,032. Tolak modal tambahan. Berapa modal tambahan? 20,000. Okey, berapa dapat? Okay, tolong cikgu. 2562. Berapa? 2562. 2562. Ya. Yeah. Betul. Okey, positif. Positif ya? Ha. Okey, untung bersih. Okey, untung bersih. Okey, dapat. Okey. Positif. Okey. Betul? Semua dapat tak? Betul. Okey, kalau dapat kita tengok sekali lagi. Okey, untuk SPM. Ha, tak dapat? Okey, berapa dapat tadi? 2535 eh. Berapa dapat? Modal akhir berapa? Modal akhir. 62. Berapa? 2562. 25? Yang mana? Modal akhir 98,594. Okey, kat mana salah cikgu punya jawapan tadi? Cuba tengok. Modal akhir 98,594. Betul tak? Betul? Okey, tengok jawapan eh. Okey, tengok jawapan ni. Aset. Aset tolak liability akhir. Aset kita tadi RM90,000. Okey, kita cek satu-satu. RM90,000 eh. Cikgu sebelah-sebelah kan. Okey, tak apa. Kita buat kan satu-satu kan. Okey, betul tak? RM90,000. 46. Haa, ni salah lengkapan. Lengkapan kita berapa tadi? Berapa lengkapan kita? 270. Betul? Betul tak? 540 tambah 270. Berapa cikgu kira? Cikgu yang tekan salah ke kalkulator ni? Tekan? Salah tekan. Betul tak? Kita yang tulis salah apa? 4617 tadi kita kira salah. Eh? Pelajar dapat tak? Ni. Susun nilai kita. 540 dengan 270. Betul tak kita kira ni? Oh, tertulis 243. Tadi kita tulis salah. Ah, tertulis 243. Pelajar, tertulis 243 kan? Okay, sebenarnya bukan 243. Berapa nilai ni kat sini? 270. 270, betul kan? Ah, tadi cikgu tak kira ni 270. Betul? 270. Alright, tambahkan dengan 540. Berapa dapat? 810. Jadi 810. 5,000 tolak dengan 5,400 tolak 810. Berapa dapat? 5,90. Eh, bukan 510 ke ni? 5,40 tambah 270. Berapa dapat? Berapa dapat? Ini 810 kan? 810. Okey, 810. Okey, betul kan? Jadi ini tolak 810. 810. Okey, berapa dapat nilai aset? Tolong cikgu.
Berapa dapat? 4590. 4590. Sama tak dengan jawapan cikgu? Sama. Okay. Jadi pelajar, nanti pelajar betulkanlah. Okay, jadi berapa nilai aset kita? Jadi aset kita tadi salah lah. Betul lah, aset kita salah. Jadi aset kita sepatutnya apa? 1000 65. Tolak 1498. Dapat berapa jawapan? 98 5 567. Ha, ni salah kira je. Konsep betul, cuma kita salah kira je. Okay, boleh? Okay. Alright, jadi ini betulkan balik. 985. 985 berapa tadi? 67. Tambah ambilan. Tolak modal awal. Tolak 20,000. Berapa lah sekali dapat? Dapat tak? 2535. Dapat tak? Dapat. Boleh tak belajar? Apa yang kita belajar hari ni, faham tak? Faham. Okey. Okay. Jadi, yang cikgu nak beratkan di sini, dalam rekod tak lengkap, bukan rekod dua kali. Jadi, kena tadi. Faham belajar? Kenapa? Sebab pelajar terbawa sebut maklumat tambahannya rekod dua kali. Maklumat tambahan rekod dua kali. Ini ingat, rekod tak lengkap. Kenapa rekod tak lengkap? Sebab kenapa berlaku rekod tak lengkap? Sebab dia tidak mengamalkan catatan bergu. Dia mengamal catatan tunggal. Dia rekod sekali saja. Satu lagi tak rekod. Jadi kita tolong rekod sekali. Tapi ada kalanya kena rekod dua kali. Macam mana nak tahu rekod dua kali? Raja? Apa dia? Yang pertama? Belum direkodkan. Tertinggal rekod. Betul tak? Jadi kena tanya. Yang kedua? Apa dia? Tanda soal. Tanda soal. Jadi dah tahu. Okay. Alright. Faham ni? Okay. Alright. Okay. Okey, ini kaedah perbandingan modal kan? Okey, macam mana nak bezakan dengan apa? Awak nak bezakan dengan apa? Tadi siapa yang menanya ni? Awak nak bezakan dengan apa? Soalan apa awak nak bezakan? Kalau nak bezakan dengan kaedah perbandingan analisis. Kalau kaedah analisis, dia kan analisis, dia ada belian, ada jualan, dia ada detail, dia detail. So apa dia kena istilahkan perdagangan. Okey, dia ada perdagangan. Boleh. Biasanya kalau dalam rekod tak lengkap analisis, rekod tak lengkap analisis, dia bagi apa? Dia bagi akaun penerimaan dan pembayaran. Akaun apa? Buku tunai. Dia ada buku tunai. Dia ada wang masuk, wang keluar. Dia ada penerimaan dan pembayaran. Itu beza dia. Boleh? Okay, kat sini dia ada awal, ada akhir, maklumat taman. Itu je. Dia tak ada akaun penerimaan dan pembayaran. Okay, alright. Okay, boleh belajar Okay, jadi itu saja untuk perkongsian cikgu hari ini. Terima kasih kerana sudi hari ini bersama-sama dengan cikgu. Sambil-sambil cikgu buat video, saya panggil lawak lah sekali. Kalau cikgu mengajar seorang-seorang, boring. Kan ada awak, bagus lah. Okay? Jadi, terima kasih semua. Jadi, jaga SOP masing-masing, jaga kesihatan masing-masing. Semoga pelajar terus sukses dan terus belajar bersungguh-sungguh untuk mencapai grade A lah. Dalam khususnya dalam prinsip perekonomian. Okay, terima kasih semua. Terima kasih, Igor. Okay, sama.